terus tengok saya bengkokkan orang-orang macam tu. Okey, jadi satu. Okey, lepas sikit, lepas sikit. Okey, ingat. Bila saya sebut satu, ikut pergerakan saya. Satu. Pulang balik. Okay. Kaki tak mau buka macam ni. Dia macam ni. Tengok pergerakan saya. Ni, tengok ni ya. Bila saya kata satu, bawa mu ke belakang. Okey. Okey, dua. Dua ni, serentak dengan tangan. Buka jari, gerik bola. Macam mana awak gerik bola? Pegang bola. Okey, good. Tiga. Masuk. Yes. Dalam turutkan macam ni juga. Okey. Lepas balik bola. Baik nombor. Jadi, satu. Dua. Tiga. Yes. Good. Well done. Jadi, satu. Dua. Tiga. Well done, kakak. Go. Up. Down. Well done. Up. Direct tepi. Yes. Rendahkan budi. Go. Yes. Up. Down. Well done, kakak. Go. Yes. Good, kakak. Go. Good, kakak. Go. Good, kakak. Go. Good, kakak. Well done. Go.